Bismillah, bismillah, testing. Oh, alhamdulillah. Salam mesra, pemuka kata. Bagi memulakan pidato saya, salam sejahtera, mada bermula kepada hadirin pendengar bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada hadirin yang dimuliakan. Pada hari ini, saya akan menyampaikan pada semua pidato saya yang bertajuk Hari Malaysia dan Tokoh Islam. Sebelum itu, marilah kita bersama mengenali apakah perbezaan di antara Hari Kemerdekaan dan Hari Malaysia. Seperti yang kita ketahui, Hari Kemerdekaan adalah Hari Persekutuan Tanah Melayu yang jatuh pada tanggal 31 Ogos 1957. Hari Kemerdekaan disambut setiap tahun bagi menandakan negara bebas daripada belenggu penjajahan sejak tahun 1782 sehingga tahun 1957. Penubuhan Malaysia terdiri daripada Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak dijadualkan diisytiharkan secara rasmi pada 31 Ogos 1963 bersamaan ulang tahun ke-6 kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Namun, terdapat beberapa isu yang melibatkan dengan bantahan Indonesia dan Filipina memperlambatkan pengisytiharan hingga ke 16 September tahun yang sama. Bagaimanapun, Borneo Utara dan Singapura masih lagi mendapat kemerdekaan daripada British pada 16 September 1963. Sarawak telah merdeka sebulan lebih awal pada 22 Julai 1963. Hadirin sekalian, tahukah anda bahawa golongan ulama juga memainkan peranan yang penting dalam membebaskan negara daripada belenggu penjajahan? Sejarah membuktikan betapa tokoh ulama tanah air turut tersenarai sebagai individu penting dalam menyiap semangat jihad sehingga rakyat bangkit menentang musuh. Tok Kenali atau nama sebenar Haji Muhammad Yusuf Ahmad merupakan tokoh ulama Kelantan yang terbabit secara tidak langsung dalam membebaskan negara daripada belenggu penjajahan. Walaupun beliau tidak mengangkat senjata menentang penjajah British, beliau berjaya meniup semangat jihad dan perjuangan demi mempertahankan agama dan bangsa. Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong merupakan tokoh ulama Terengganu yang terbabit secara langsung dalam gerakan menentang penjajahan British. Apabila penasihat British di Terengganu mengenakan pelbagai cukai untuk menindas rakyat. Keberanian Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu juga adalah salah satu sifat yang patut kita contohi. Sebagaimana yang kita ketahui, dalam peperangan Uhud, umat Islam mengalami kekalahan ketika menentang orang kafir. Tetapi, kekalahan itu tidak menghalang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu untuk menyerang musuh berseorangan diri. Baiklah, marilah kita bersama melihat contoh peperangan pada zaman dahulu. Bersabda, "Innahu minni wa ana minhu," yang bermaksud sesungguhnya dia sebahagian daripadaku dan aku adalah sebahagian daripadanya. Lalu Hazrat Jibril alaihi salam pun berkata, "Wa ana minkuma," dan aku sebahagian daripada kalian berdua. Dari kisah ini kita dapat melihat sifat kepahlawanan, keberanian dan kepewiraan yang sejati yang terdapat dalam diri Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan juga sahabat-sahabat radhiyallahu anhum yang lain. Kini,
selepas lebih 60 tahun mengecapi nikmat kemerdekaan, perjuangan secara fizikal dengan menggunakan senjata tidak lagi relevan. Marilah kita bersatu dengan menggunakan segala medium yang ada untuk menyebar dan mempertahankan agama dan budaya Islam di Malaysia. Dan perpaduan kaum juga merupakan faktor utama untuk kemerdekaan dan juga pembangunan negara. Sempena sambutan Hari Malaysia ini, setiap lapisan masyarakat dinasihatkan agar prihatin dengan sejarah supaya tidak mudah dimanipulasikan dan terpengaruh dengan kuasa luar. Masyarakat juga perlu menghormati ulama dan institusi agama agar kedudukan agama, ummah dan negara kekal terpelihara daripada anasir yang cuba menggugat kesuciannya. Sekian sahaja daripada saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.